الله وبركاته أن سلام الدخول. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين, التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بشرح لصدري ويسر لي أمري وحلو مقدة من لساني يطلق قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا بروسة Saudara pengacara Yang saya hormati Yang berada Tuan Haji Muhammad Rafiki Bin Datuk Kiai Hidu Ketua Pegawai Zakat Majlis Agama Islam Di Johor Yang berada Datuk Amin Ahmad Daud Merusi Sekretariat Urusan Zakat Negeri-negeri Yang berhormat Ketua Datuk Ahli Majlis Agama Islam Negeri Johor umat di, umat di, ketua-ketua petinjen negeri-negeri yang menyertai kejohanan bola sepak berkat-kat seorang juga para pemain-pemain bola sepak pasukan daripada negeri-negeri yang menyertai kejohanan pada tahun ini tuan dan perempuan hadirin dan hadirat yang saya kasihi sekalian pertamanya saya panjatkan kurang saya kehadiran Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia dan izinnya saya dapat hadir bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan dalam majlis yang permai pada malam ini Sekretariat Pengurusan Zakat Negeri Negeri dalam mesyuaratnya kali yang ke-19 telah bersetuju memilih Majlis Agama Islam Negeri Johor sebagai tuan rumah Johanan Bola Sepak Piala Berkat di tahun 2016 yang akan akan diadakan selama tiga hari iaitu pada 11, 12 dan 13 November 2016. Saya bagi pihak Majlis Agama Islam Negeri Johor dan kerajaan Negeri Johor mengucapkan sekali tinggi terima kasih kepada sekretariat kerana memilih Negeri Johor sebagai tuan rumah di Bola Sepak yang Berkat bagi tahun 2016 ini. mungkin kerana Johor Darul Ta'zim ini kenali dengan pasukan JDT. Pasukan JDT ataupun disebut sebagai Hari Selatan Dengan tagline dia, luaskan kuasa. Kuasa. Maka dengan sebab itulah agaknya Johor ini dipilih sebagai tuan rumah pada tahun ini. Yang Mohd tu, tuan-tuan dan perempuan yang dimuliakan sekalian. Bola sepak ini merupakan sukan yang paling popular di negara kita. Istimewa sekali apabila Johor dan Tawri menjadi pasukan yang meraih tiga gelaran trofi dalam semusim dan memenangi Piala AFC di peringkat Asia. Ia meningkatkan lagi semangat untuk Majlis Agama Islam Negeri Johor untuk boleh melibat, bersama-sama melibatkan diri dalam sukan bola sepak di peringkat jabatan dan juga majlis itulah aura yang ada pada pengurusi Majlis Agama Islam Negeri Johor itu sendiri iaitu Duli Yang Amat Mulia Tukun Ismail, Tukung Sultan Ibrahim, Tukun Mahkota Johor Tuan-tuan dan perempuan sekalian Saya ingin menyatakan Sebagaimana yang pernah disebutkan Oleh seorang ulama' al-Azhar Iaitu Syekh Atiyah Saqar Bila ditanya mengenai Pandangannya dalam Islam Berkaitan dengan sukan Beliau mengatakan bahawa Islam membenarkan apa-apa yang baik Dan bermanfaat Kepada manusia Ini ulama' besar. Dia kata apa yang baik dan memberi manfaat kepada manusia itu adalah dibolehkan. Islam menggalakkan umat Islam menjadi kuat dan mencari jalan untuk kuat. Ini berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang memerintahkan kita dengan sabdanya yang bermaksud ajarlah anak kamu berenang, memanah dan menunggang kuda. Ini adalah seruan jelas untuk bersukan dan menunjukkan Islam letakkan kepentingan bersukan dalam melatih dan menjadikan badan menjadi sihat dan cergas. Maka tidak hairanlah apabila patah ada membuktikan minda yang cergas datangnya daripada tubuh badan yang sihat. Sejak dari zaman silam lagi manusia telah mencipta pelbagai jenis latihan fizikal atau sukan untuk menjadikan badan mereka menjadi kuat dengan setiap jenisnya mempunyai cara-cara dan matlamat tertentu satu bangsa yang sebati dengan pergaduhan dan peperangan sukan seperti angkat berat, memanah dan bela diri menjadi kelaziman sedangkan berenang menjadi sukan utama bagi orang-orang yang tinggal di tepi pantai di semenanjung Arab manusia sukakan berburu dan menunggang kuda disebabkan keadaan mereka yang selalu mengembara dan berpindah yang bawah datuk tuan-tuan dan puan-puan sekalian umat Islam diarahkan supaya memiliki badan yang sehat dan minda yang cergas, di samping memiliki akhlak yang mulia dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah pernah bersabda al-mu'minul qawiyyu khairu wa haqqu ila Allah innal mu'minu dha'if yang bermaksud orang yang beriman yang kuat lebih baik dan lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada yang lemah. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Badan yang kuat mampu menunaikan kedua-dua tugas agama dan dunia. Islam tidak menerima apa-apa yang mendorong kepada pengabaian tugas itu kecuali dalam beberapa kes yang beberapa kelonggaran diberikan supaya memudahkan penganut. Pergerakan adalah asas kepada sukan. Ia menolong badan membuang sisa makanan dengan cara tabi. Ia menjadikan tubuh badan kita aktif, meningkatkan imuniti badan dan melindungi badan daripada penyakit. Setiap orang ada jenis sukan yang sesuai dengannya. Bagi menunggang kuda, memanah, bermain bola sepak dan berlumba lari, merupakan sukan yang memberi manfaat kepada seluruh tubuh badan. Justru itu, Johanan pada kali ini memilih sukan bola sepak sebagai sukan pilihan yang dipertandingkan pada tahun ini. Dan itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di dalam Islam kita dapat banyak ibadah berunsur sukan yang menolong badan menjadi kuat dan fizikal apabila ia diamalkan dengan sempurna. Sebagai contoh salat fardu lima waktu ibadah haji, umrah, menziarahi saudara mara, menziarahi orang sakit, pergi dan balik ke masjid dan surau serta terlibat dengan aktiviti sosial merupakan satu aktiviti yang berunsur sukan. Sebagai contoh yang saya sebutkan tadi, contohnya pergi dan balik ke masjid dan surau. Mungkin satu hari nanti kita buat pertandingan maraton antar masjid ke masjid ini belum pernah dibuat orang ya? kalau katakan hari ini seperti yang pernah dijadikan oleh tujuan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana Rasulullah pernah mengatakan bahawa barang siapa yang kamu menyaksikan dia berulang kali ke masjid adalah kamu bersaksi dia orang-orang yang beriman kalau orang tahu tentang Besarnya fadilat datang melakukan ibadah di masjid, melakukan salat berjamaah. Nescaya orang akan buat pertandingan pergi ke masjid. Belum berbasikal. Ya, kita tengok orang bawa motor pakai serban, pakai jubah. Betapa indahnya Islam, orang tak nampak. Sebab itu fakta Islam menggalakkan bersukan dari seseorang itu sedar betapa besarnya fleksibel dan lengkapnya agama ini agama Allah yang telah dikurniakan kepada manusia. Dalam hal ini Islam menekankan kepentingan latihan spiritual dan moral yang sepatutnya seiring dengan latihan fizikal supaya ianya dapat mencapai matlamat yang diharapkan. Di dalam menyokong pasukan Di dalam menyokong pasukan keganasan wajib dielakkan. Dalam apa-apa dua -apa perkara keganasan adalah tidak digalakkan bermegah-megah juga mesti dihindar memang dalam pertandingan tidak bermakna halal menghina lawan yang kalah Islam memandang sukan sebagai jalan untuk meningkatkan kasih sayang menghubungkan silaturahim dan bekerjasama di antara sesama insan bukan jalan untuk melukakan perasaan inilah sebab Si pemenang tidak sepatutnya terbawa-bawa dengan kegembiraan sehingga menghina lawan dan yang kalah tidak boleh dihantui oleh perasaan cemburu terhadap kelebihan pihak lawan. Mereka mesti ingat yang kekalahan hari ini akan membuka jalan untuk kemenangan di masa akan datang. Jika mereka bersabar dan berusaha untuk menambah baik diri dan pasukan. Ini mengingatkan kita kepada apa? Kepada akan peristiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila seekor unta milik Badui mengalahkan unta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa menang dalam perlumbaan. Orang Islam ketika itu berduka cita. Memulas hal itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan tiada apa-apa yang kekal yang menang yang bermaksud setiap situasi yang naik dan turun Dan tiada keadaan yang kekal Rasulullah SAW membuat kenyataan ini untuk menterangkan Perasaan mereka yang rasa kekalahan untanya Satu hakikat yang sangat sukar diterima Sebab itu dalam penyertaan itu Pasti akan ada yang menang Akan ada yang kalah Ya, keputusan tidak boleh seri Kalau seri ada masa tambahan kalau masa tambahan tetap seri dia ada penalti macam selama rawa kedah bau-bau <guluh> saya pun terikut-ikut sampai dekat puluh belah malam dia. walaupun Johor tak masuk ke dalam Malaysia itu tuan-tuan dan puan pasti ada nombor satu ada nombor dua nombor satu tak boleh 2 nombor dua pun tak boleh 2 nombor tiga boleh dia naik podium tu tiga empat tu satu tempat tapi nombor satu dan dua tak ada yang naik bersama dengan dia maka sebab itu dalam pertandingan seorang muslim sejati tidak boleh lupa adab untuk memberikan pihak lawan layanan yang baik dan muslim seperti yang kami laksanakan pada malam ini insya Allah. Mengenepikan adab dalam pertandingan dan perlawanan satu sifat munafik. Yang Rasulullah SAW pernah bersabda terdapat empat sifat jika ditemui pada seseorang dia adalah betul-betul munafik jika salah satunya ditemui pada seseorang dia akan memberi dia satu sifat munafik sehinggalah dia meninggalkannya yang pertama jika dia amanahkan dengan sesuatu dia pecah amanah jika dia bercakap dia bohong jika berjanji dia tidak menunaikan dan jika dia bertengkar dengan seseorang dia melampau-lampau yang menggunakan kata-kata kesat dan perbuatan buruk saya yakin dan percaya pada seluruh pusat setiap penyohanan pada tahun ini Semuanya adalah datangnya daripada Majlis Agama Islam Negeri Negeri Yang kita selalu menyatuni mereka-mereka yang susah Kita menguruskan zakat Kita menguruskan harta wakaf Kita menguruskan harta baitul mal. Saya rasa jiwa kita ini adalah jiwa-jiwa yang sangat berbuat Kerana kita sering berusaha dengan orang-orang yang susah yang menjadikan kita keras Ialah apabila kita selalu berurusan dengan orang-orang senang Betul tak tuan-tuan? Selalu berurusan dengan orang susah Tuan-tuan menjadikan hati kita lembut Berurusan dengan orang-orang senang Tuan-tuan menjadikan kita jadi kasar Minta maaflah kepada orang senang pada malam ini Semasa membenarkan sesuatu yang kalah, Islam meletakkan beberapa syarat yang bertujuan untuk mengekalkan akhlak dan sesuai dengan maklamat peraturan umum sukan tidak diamalkan dengan mengikut syarat-syarat supaya boleh mengekalkan sebarang mengelakkan sebarang kemudaratan yang tidak dikendaki peraturan umum di dalam syariah ialah apabila apa-apa perbuatan yang melampaui batas sama ada dalam makan, minum, berpakaian dan sebagainya ia adalah jilat Al-Quran mengingatkan dalam suratul Ma'idah Ayat 87 yang bermaksud Wahai orang-orang yang beriman Janganlah kamu mengharamkan apa-apa yang baik Yang telah Allah halalkan bagi kamu Dan janganlah kamu melampaui batas Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala Tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas Selaku tuan rumah Bagi pihak kerajaan di Johor Saya ingin Memohon ampun dan maaf Sekiranya di dalam menjayakan Johanan ini terdapat kekurangan Kelemahan dan kecatatan Daripada segi dan dari segi kemudahan Layanan dan juga logistik Saya bagi pihak Menganjur ke pada tahun ini memohon jutaan ampun dan maaf Dan sekiranya ada tutur kata Dan tingkah laku yang mungkin menyalahi ataupun kurang senang daripada saudara-saudara sekalian yang hadir pada hari ini saya memohon Tuhan ampun dan maaf akhirnya dengan nafas Bismillahirrahmanirrahim saya dengan suka merasmikan kejuanan bola sepak dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Mohon yang berhormat kita rasa kau dah akan lepas Majlis menjemput, untuk berkawal seperti Majlis Kursus Negeri Johor Bersama tetamu berhormat untuk sama-sama naik ke pentas Sama yang berhormat untuk mencayakan kini perasmian Saya mohon kepada semua hadirin dari mata Allah sekalian untuk memberi perhatian kesedekipan bagi menyaksikan TV Trasmian Kejohanan Piala Berkat edisi 2016 Mohon yang berhormat untuk menyentuh gelub di hadapan dan kiraan 3, 2, 1 Terima kasih. <coughs> Kota Melubahkan Berkat Cup Edisi 2016 Sama-sama kita saksikan Apakah yang akan keluar di dalam kota itu Berikan tepukan kemurung minta yang berhormat untuk mandat tetangga ini Bola itu sebagai tanda Transmilas sudah Kejohanan Gala Berkat 2016 Dipersilakan Begitulah Hari dengan Tuan Dua tangan-tangan yang berhormat Yang ada pun oleh Raja Terahim Maka Transmilas sudah Kejohanan Gala Berkat Edisi 2016 Tuan-tuan yang mulia daripada Allah sekalian Mohon yang berhormat untuk terus kekal di atas pentas Untuk kita teruskan acara penyampaian cermatan Kejohanan Kuala Barkan edisi 2016 Kita mulakan dengan Ketua Kontijen Pusat Kementerian Zakat Majlis Agama Islam Wilayah Sutuan Untuk menerima cermat Bismillahirrahmanirrahim Ketua Kontijen Wilayah Sutuan ketua kontinjen Lembaga Zakat Selangor. Seterusnya dijemput Ketua Kontinjen Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak. Seterusnya dijemput Ketua Kontinjen Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu. Seterusnya dijemput Ketua Kontijen Pusat Zakat Melaka Seterusnya dijemput Ketua Kontijen Pusat Zakat Negeri Sembilan Sofnya dijemput Ketua Kontijen Majlis Agama Islam Negeri Perlis Seterusnya dijemput Ketua Kontijen Pusat Zakat Pulau Pinang Seterusnya dijemput pun Ketua, Ketua Kontijen Lembaga Zakat Kedah Seterusnya dijemput Ketua Kontijen Pusat Zakat Pahang terakhir Jepot ketua kontinjen Majlis Agama Islam Negeri Johor dan sebagai tanda terima kasih Insan yang berbahagia Tuan Haji Malam Haji bin Dato' Haji Untuk menyampaikan cedera hati kepada yang berhormat Tuan Haji Abdul Talib dan Haji Abdul Wahid Atas kesudian hadiah dan menyempurnakan prasadah kejohanan Piala Berkat edisi 2016 Silakan yang berhormat Tuan Raja Abdul dan Abdul Rahim Dan selamat untuk mengambil tempat duduk Majlis mengucapkan terima kasih